masak-masak. Jom kita masak-masak bersama APSS. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Semoga sihat-sihat eh. Khabar apa? Waras je. Khabar ya. Irama, how are you? Fine. How? So, harap semuanya sentiasa dalam keadaan sihat walafiat eh. Walaupun kita masih dalam PKP, so keep semangat mesti ada eh. So, hari ini dah malam larut ni. Aduh, macam biasa sesi nak makan malam. So, nak masak yang simple-simple je untuk makan malam hari ni. Komplit satu masakan dah semua ada. Ada dia punya karbohidrat, dia punya protein, dia punya sayuran. So, Abang Pencin nak masak nasi goreng ikan masin Kailan. So, kita tengok apa bahan-bahan dia. Bahan-bahan yang utama kita perlukan nasi eh. Abang Pencin perlukan sepinggan nasi putih eh. Nasi putih ni compulsory lah eh. Nasi minyak dah tak berkena eh. Bahan-bahan yang lain Abang Pencin gunakan dia eh. Mestilah ada ikan masin eh. So Abang Pencin gunakan, saya gunakan ikan apa tau? Ini ikan jeruk eh, jeruk tenggiri eh. Dah digunakan lebih kurang dalam setengah biji eh, bawang setengah biji, setengah labu bawang besar, satu biji telur. Saya nak masak yang pedas-pedas sikit eh. Saya perlukan lebih kurang dalam segenggam kecil macam ni. Lebih kurang dalam 20 biji lah eh. 20 biji lada cili Melaka ni eh. Tapi cili ni tak berapa pedas eh. Saya jikan macam sayuran. Dan lebih kurang dalam 5 ulas bawang putih. Dan saya perlukan ni dia sayur Kailan. Ni dia eh. Sayur Kailan dengan kacang ni. Petik daripada kebun bandar Abang Pencin suka-suka. Malam-malam segar lagi kau. Teringin nak makan, pergi kat taman sekejap. Ambil lah ni eh, Kailan eh. Ada dua jenis Kailan ni. Ini kacang eh, kacang kacang renik ni. Ambil tiga biji je. Tiga ni cukup lah untuk orang. Dan Kailan ni, haa ni eh. Nak cerita, ini Kailan ni sebenarnya. Kailan lah ni eh. Ini Kailan eh. Ini Kailan and this one also Kailan juga eh. Kailan yang jenis yang kita pepah-pepah tu lah. Yang kita kepak-kepak dekat pokok tu lah. Nak sebut pun saya tak reti Kailan apa eh. Tapi ni pun sedap juga eh. Jenis Kailan juga eh. Yang kita kepak-kepak daripada pokok ni. So saya perlukan dua pokok Kailan ni dengan daun ni tambahan eh. Ini tak boleh masak lama-lama. Ini kena masak sekejap aja. Ya eh? Sebab dia sangat rangup ya. Eh? Kalau dimasukkan kepak-kepak-kepak-kepak-kepak-kepak kena panas saja terus masak. So, dan saya perlukan sedikit ha, ni daun untuk mewangikan nasi kita. So, terus kita kepada penyediaan bahan-bahan eh. Yeah, Kailan ni kita siang-siang lah macam biasa eh. Yang batang ni kita asingkan. Batang mudanya boleh dimakan eh. Yang batang ni kita asingkan. Kita kena masak dulu eh. Yang daunnya? Kena tinggal dah tahu dia masukkan ketik kemudian daripada nasi eh. Yang batang ni kita ni muda kita boleh cuba macam ni eh. Yang guna eh. Okey. Nak lebih kurang dia eh. Okay. So eh bang besar ni kita mayang-mayang itu kan eh. Saya potong-potong dadu gitu eh. Kita cakap macam tu eh. Oh, biji eh. Okey, ini okey. Ada ni cuma memakan je lah eh. Malam-malam macam makan dia eh. Okey, kita panaskan minyak eh dalam kuali. Bila minyak panas macam ni, Abang Pencin biasa masukkan ikan dulu eh. Masukkan ikan. Kalau masukkan ikan ni je, dia punya bau harum satu Malaysia bau. Eh, sampai Sabah Sarawak tengok. Sampai nak-nak kalau ada angin pantai timur datang. Ui. Terus sampai ke sana eh. Bila dah okay. Bila ikan dah baru masak macam tu cantik dah tu. Masukkan bawang tu eh. Tengok bawang dia. Kita masukkan bawang. Kita gaul-gaul.
Lauk-lauknya tahu rata. Biar dia, biar dia harum wangi macam tu eh. Okey, bila dah naik, dah laju, dah wangi macam tu, dah kekuningan, kita masukkan ni eh. Tengok ni. Ha, masukkan lada yang telah kita potong memah, kita memah-memah dengan bawang putih tadi eh. Ha. Lada saja eh yang dimasukkan, kuah dia punya lesung tak payah masuk. Okey. Kita terus gaul-gaul-gaul. Okey, kita gaul-gaul macam tu. Dah naik wangi, dah cantik macam ni. Ha. Sebab proses masak nasi goreng ni mesti dia nak api yang kuat eh. So, kita masukkan sayur. Eh, sayur yang keras-keras tu kita masukkan awal. Eh, macam batang kailan tu boleh dimasukkan eh. Okey, kita gaul-gaul-gaul-gaul terus. Lepas tu kita sisihkan ke tepi. Tu, ha, kita kita masukkan telur. Ha, tu dia. Kita godak-godak macam tu lah eh. Ha, cukup lah eh, sebiji ni kongsi-kongsi eh. Ha, kongsi-kongsi sajalah, kongsi-kong eh. Okey, bila dah cantik macam ni, dah layu. Ha, okey. Masukkan nasi. Ha. Simple aja masak ni eh. Kita gaul-gaul-gaul rasa eh. Ha, kalau nak pedas, tambah lada eh. Abang Pencin suka eh gunakan lada lebih sikit eh untuk mendapatkan rasa yang pedas eh. Sebab apa? Masakan nasi goreng ikan masin kailan ni, dia nak kena ngam dia punya eh. Sebab apa? Masin daripada ikan tu nak kena padankan dengan rasa pada pedas, pada pedas sambal dia eh. Baru dia rasa ngam gitu eh. Baru kalau baru mantap kita biarkan. Ha. So, ini kalau sesi macam ni kan, macam nasi goreng ni kalau orang tak tahan dibersin lah apa dah, tapi tak guna belacan kan eh. Ya, jadi terpulang pada setengah orang dia suka gunakan tambahan sos tiram. Eh, ada nak gunakan kicap eh, ada gunakan sos ikan eh untuk menambahkan perisa eh. Tapi saya memada dengan rasa ikan tu eh. So bila dah cantik macam ni, okey, kita biar di tempat eh. Wow eh, saya gunakan sedikit serbuk itu dia eh, saya gunakan ni eh. Ha, tengok ni eh, kamera tengok. Ha, ni eh. Ni sebut. Oh, ni masako eh. Ha. Saya gunakan sebut sikit pati masako. Sedap ni eh. Dan terus kita masukkan sayur sawi. Sawi kailan tu. Wah. Bila kita masukkan sayur kailan ni, dah tak lama sebenarnya. Dah kira dah masak dah. Ha, ni. Ha, dia bunyi kan? Ha, bunyi ketepak-ketepak-ketepak eh. Kailan kalau dimasak macam ni lah dia. Ha, tu dia. Bunyi dia lagi eh. Ha, fokus lagi kat eh. Dia ketepak-ketepak tu. Ha. Saya suka bunyi dia. Ha, tu dia. Ha. Ha, bunyi. Ha, nampak bunyi dia. Ha, itu bunyi kailan eh. Kalau kena panas dengan kuali. So, kita boleh matikan. Okey, dah siap sudah eh? Dan boleh dihidang eh? Siap sudah masakan nasi goreng kailan kita. Dah matikan api, kita boleh rasakan. Jom, sesi yang ditunggu-tunggu ialah merasakan makanan yang telah dimasak. So, tengok hasil. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, sedap, mantap. Kata orang tu eh, kata orang baru ber. Eh, sedap, memang sedap eh. Jangan lupa untuk mencuba nasi goreng kailan eh.
tanam sendiri ya, eh? Cara abang pinjam cuci-cuci. Eh memang sedap kau, mantap. Di kira-kira ya, ke kelas masak lagi. Nanti punya kalian, kita nasi. Nanti punya kalian, kita nasi. Jadi kita boleh hidangkan, kita taburkan dengan daun sup ataupun daun padi yang kita tanam sendiri dan kita taburkan dengan dengan bawang goreng. Macam tu barulah enak maknyus. Okey, jemput makan. Siap sudah nasi goreng ikan masin ni Kailan eh. Abang pikir ya. So, sudi-sudi kak untuk mencuba resipi yang memang mantap ni eh. Semua orang dah kenal ni eh. Tapi berbagai kaedah ni digunakan untuk memasak di berbagai cara eh. So, untuk malam ni saya masak yang simple tapi komplit dengan dia punya protein dia, dengan dia punya karbohidrat dia and dia punya vitamin dengan sebagai sayuran. So, ada sayur, ada ikan, ada telur. So, complete now eh. So kita makan nasi goreng ni pun kira dah complete ya, yeah? Dia punya keperluan yang diberikan oleh zat tubuh badan kita ya, yeah? So nasi tua ni bukan dia tumbuh besar lagi, so cuma nak maintain sahaja. So jangan lupa untuk mencuba dan subscribe, like dan share. And jika teringat nasi goreng ikan masin Kailan ni, ingat abang pencin suka-suka. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Dah. Okey, masih yang ditunggu-tunggu. Kita makan nasi goreng ikan masin Kailan tanam sendiri di hotel 55 Jalan Padi Mania 3. Okey, kita makan. Jumpa makan semua. Wow, sedap nampak. Ini makan saya. Sedap ni. Ini Kailan tuan. Sedap. Sedap ni. Tak suka hati ke sedap ni. Apa rasa? Masin-masin. Jadi semua masin pedas-pedas. Rangup sayur Kailan dengan kacang, kacang panjang pun. Kalau ni tak boleh masuk awal-awal, dia kena last sekali. Sebab kita nak kena kerangupan dia. Alhamdulillah, habis sudah. Alhamdulillah. Pichin.